Problem satu hari, satu solusi. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Ini tajuk ketaksamaan linear bab 7 tingkatan 1. Okey. Macam mana nak buat soalan ni? Kita kira senang ni soalan macam ni. Adik-adik dalam bab ini, adik-adik kena tahu simbol yang dinamakan besar kecil ataupun mulut buaya. Ada sebut mulut buaya, ada sebut besar kecil eh. Okay. So, mulut buaya tu mana datang you? Okay, mulut buaya tu kalau yang tak tahu, okay, cuba eh. Cuba korang buat macam ni. Lepas tu mulut buaya kan dalam dia ada gigi kan. Rapat-rapat gitu lah contohnya lah. Ni, gigi dia. Lukis sikit mata dia. Dapat dah buaya kita. Okay. So, buaya dia akan makan satu benda yang besar. Sini ni makanan dia lah. Ayam ke apa ke kita pun tak tahulah eh. Jadi sebelah sini dia akan jadi besar. Tengok mulut dia buka besar untuk makan makanan dia. Okay. Jadi semua yang benda belah sini besar. Belah sini kecil. Okay, yang kuncup ni kecil yang dekat mata dia ni. Okay. So itu je lah peringatannya sebenarnya. Okay, so bagaimana nak buat soalan ni? Alah, ini soalan warm-up je kan cikgu. Ya, warm up pun kalau salah sedih. Okay, ni biasa dekat bahagian B lah. Soalan pendek-pendek, insyaAllah. Jom kita tengok apa kita boleh buat. Okay, X besar daripada negatif 5. Betul ke? Salah ni, yang pertama ni. Negatif 4, negatif 3, negatif 2, negatif 1. InsyaAllah salah. Kenapa salah? Kenapa salah? Sebab mulut buaya buka dekat X. Maksudnya X ni mesti besar daripada negatif 5. Betul ke salah? Betul lah cikgu. Pandai. Sebab korang mesti faham garis nombor. Saya buka garis nombor. Garis nombor macam ni. Keluar ada yang lupa kan masa dia buat revision ni eh. Sifar tengah-tengah. Makin ke kanan semuanya positif. Ke kanan akan jadi positif. Kalau tak percaya, buka ruler masing-masing. Pergi kiri, semua akan jadi negatif. So sekarang ni negatif 5 ni berada dekat negatif. Contohlah negatif 5 kat sini. So semakin kanan dia akan jadi membesar. Itu pun kena tahulah. Makin kanan makin besar. Kanan besar. Kalau kecil dia semakin ke kiri. Kiri pula nak tulis. Minta maaf Cik Kiri. Okay. So negatif 4, negatif 3, negatif 2, negatif 1. Betul? Betul. Yeay. Betul. Okay. Obviously yang bawah ni salah kerana negatif 5 ni tersenarai sekali. Kalaulah mulut buaya dia ni tak ada calit bawah ni, so negatif 5 tak boleh tersenarai. Okay, jadinya di sini saya tekankan balik. Okay, macam ni dengan macam ni. Apa maksud dia? Ni mulut buaya. Ini mulut buaya yang ada janggut. Yang ada janggut ni maksudnya include the number. Yang tak ada janggut ni exclude the number. Maknanya macam ni lah. Tak ada janggut kan? So exclude the number. Tidak termasuk nombor ini. Tak termasuk. Tak termasuk. That's why negatif 5 tak boleh dalam senarai. So bye-bye lah. Salah hari ni eh. Okay. Next. Y kecil daripada sifar. Maknanya dia makin ke kiri sebab dia kecil. Bayangkanlah sifar duduk kat sini. Lepas tu makin kiri dia apa? Negatif 1 je cikgu. Ya. Lepas tu negatif 2 je juga. Negatif 3. So benda-benda yang negatif. So yang inilah yang betul. Tara. Jadi yang positif ni salah eh. Salah. Ini bermaksud Y besar daripada sifar. Okay. So next. P besar daripada 2 ataupun sama dengan 2. Nampak dia ada janggut. Ada janggut kat bawah ni. Ada janggut. Maksudnya nombor 2 tu boleh tersenarai. Pandai. Okay. Cikgu kat sini ada 2, sini pun ada 2. Tapi P mesti lebih besar daripada 2. Siapa lebih besar daripada 2? 3, 4,
5, ha ni 3, 4, 5, 6. Ha ni lah betul. Kenapa yang ni salah cikgu? Yelah dia kata P mesti besar daripada 2. Sifar dengan 1 kan kecil daripada 2. So dia out, out, bye. Ha, salah lah ya. Okay, this one. Q ada juga ni ha. Ha. Siapa ni? Buaya ada janggut eh. Ha, kalau ada janggut, nombor itu termasuk ha, included sekali dalam senarai. Maksudnya negatif 3 masih ada. Negatif 3, negatif 3. Tapi tengoklah arahannya. Q lebih kecil daripada negatif 3. Makanya inilah dia. Negatif 4, negatif 5, negatif 6. Macam mana nak tengok kalau dalam garis nombor dia makin ke kiri. Okay, semakin ke kiri. Okay, good. So, inilah jawapan yang terbaik. So, ini sorry. Okay, itu sahaja untuk kali ini. Salam inspirasi, salam kejayaan buat semua. Selamat mengaji adik-adik. Anda mampu berjaya. Alhamdulillah. Oh.